Bukan saja air sungai berwarna hitam dan berbau busuk, malah sampah sarap termasuk plastik sampah, botol plastik dan kotak syarikat penghantar makanan yang terapung turut mencemari anak sungai di Kampung Seri Jaya Baru Tampoi di Johor Bahru. Tinjauan dilakukan di kawasan berkenaan yang 5 hari lalu digemparkan dengan kejadian banjir merah mendapati kelodak berwarna hitam selain pokok kiambang dilihat memenuhi anak sungai yang bersambung dengan Sungai Perling itu. Tebing anak sungai berkenaan juga dipenuhi pelbagai sampah sarap terutamanya botol plastik dipercayai tersangkut apabila air pasang. Peti sejuk, tilam, tayar, sisa pokok dan ratusan plastik sampah antara bahan buangan ditemui petugas kebersihan Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB yang melaksanakan kerja pembersihan di sungai, parit, longkang serta saliran utama susulan banjir kilat di bandaraya itu Khamis lalu. Penduduk Kampung Seri Jaya Baru Muhammad Aidi Rahmat, 45 tahun berkata pemandangan itu sudah biasa bagi penduduk sejak sekian lama, malah mereka juga pernah menemui mesin basuh dan peti sejuk beku dibuang ke anak sungai itu. Katanya kejadian banjir kilat kerap melanda kawasan berkenaan setiap kali air pasang besar diikuti hujan lebat lebih 2 atau 3 jam. Sementara itu, ahli jawatan kuasa bertindak banjir kilat Kampung Berkenaan Mahathir Abdul Rahman mendakwa kekerapan banjir kilat di Kampung Seri Jaya Baru, Seri Jaya, Seri Serdang dan Kampung Pasir berikutan pintu air pam yang lambat dihidupkan apabila air sungai melimpah. Asal bila berlaku banjir je, automatik pam tu rosak. Mungkin jadi satu alasan lah. Sepatutnya pam tu berfungsi dengan betul. Bila air naik je, bila pam tu dah sedut kan, sepatutnya clear lah masalah tu. Tapi bila pam rosak kadang yang tu hari lagi sedap. Tak boleh start. Lepas tu ada bateri lah apa benda. Macam-macam alasan orang bagi. Baru-baru ni yang ramai ni? Yang sebelum-sebelum ni pun ada. Sebelum banjir. Yang baru-baru ni yang kelakar ada apa? Tilam. Daripada mana pula tilam tu? Masa hari Khamis yang masa hujan lebat tu. Ini pam itu pam berapa? Pintu mekanikal lah. Dia tak dikawal oleh siapa, dia dikawal oleh arus air je. Kalau arus air sana besar, pintu ni akan terbuka lah sekiranya sungai rendah. Tapi bila sungai ni tinggi, pintu ni akan tertutup. Dia akan lock daripada masuk, daripada air sungai masuk ke dalam kawasan kampung. Tapi dia akan rosak kan? Dia tersekat. So kita dah keluarkan masa malam tu juga. Kita keluarkan besi tu. Kita dah keluarkan semua kekotoran. Kita cek. Bila kita cek sebab air pasang surut, baru kita nampak tilam tu berada dalam dekat pam yang dah rosak, yang dah tak boleh digunakan. Sekarang pam ni rosak. Ini adalah pam sementara. Sementara dia, GPS tunggu spare part untuk barang dia yang rosak ni lah.